It's so crazy, bro. So crazy. Let me give you guys short intro. So basically, we spent like about 36 hours in Green Hell, like real life, 36 hours, and we could not progress the storyline because we found like a dumb bug. It's like we could not interact with the stuff we're supposed to interact with, and then we read like a few articles. They said that this is like a lot of people encounter this bug too, and they said that the only way for us to progress in the game is to restart all over again. So this is, oh my god, bro, I don't know how to say this. What a bummer, bro. I had to restart all over, bro. All over from zero. And I'm tired, bro. So we made a new profile, a new save file, and this time we turn off all the basically we made the game easy so that we can progress with the storyline. Yeah, my god, bro, I don't know how to say this, bro. I'm so mad. But yeah, like it or not, we have to finish the game. We have to know what happened to Mia and the storyline game. So we, yeah, all right. Yo. Damn. Virtual Rhapsody. Thirsty. Oh, Killer Trap. Aku jumpa kat belakang je. Aku cari lah dekat belakang yang ada banyak tumbuhan. Oh. Mandi. Tap. Salah. Painted Rock, The Mom, dan Parasite.
thirsty. Leash, stick, and then you gotta make some 1, 2, 1, 2, 3. Na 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 na. One, two. Okay. Batu and then thirsty. Now we need a stone. Yes, you pala, toma. Stone. Oh my god, what the fuck is this? Oh my god. Is it good? Da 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 da. I couldn't see. Is there a stone? I didn't know though, kat sini. Mana? Okay, nanti kau tunjuk aku. Aku tengah cari batu ya. Batu, yes. Pam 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 param pam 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 param pam. Here,
Tam mana? Okay, sini dia. Pam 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 pam. Craft, and then craft also, and then craft also. Yes. Okay, drop, equip. Eh, okay, done. Doot. Okay, wanna go? Mana note? Oh, I'm doing. Wah, week 17 collected. God, I'm thirsty. Belakang ni, ada lagi satu. Belakang. Mana? Belakang. Aku ikut kau mana? Tu belakang. Belakang mana? Belakang ni. Oh, okay. Group 1. Matthias Ramirez, Daniel Martin, Marco, Diego. Semua nama ni ya, nama-nama Spanish, Estonia. Bapak sikit. Eliminated for theft lol, Fabio Silva. Sick, Luca Silva. Kesian. Sebabkan aku demam. Ini lah rehat. Wow. Buat apa siap? Terjatuh, Mike. Thirsty. need my god. Beep, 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 beep. Down. Very good. Fuck. God damn it. God, I could use a drink.
Really? Fuck. It's a boy, man. Sebab apa dia dah penuh kan? Tak. Tak penuh dia. Alhamdulillah. Dekat belakang ni mana? Mana kita ni? Waduh. Oh, bagus siang dapat tadi. Okey, nak pagi. All the time. Pem. Oh my god. Pem. Ya, belakang ni kan. Tak aku. Mana kau? Nak trap makhluk apa pula? Oh, binatang lah. Letak lah apa-apa yang ada. Dah pem, pem, pem. Bam bam. Where do I find my god? Aku mencari herba Molinera.
Bamboo stick and fiber. Da-da-da-da-da. Kaku, makaku, lava. Down, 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 chow. Mencari ubat-ubatan. I'm still sick. Ba ba da ba da ba da ba da laceration. Ano man dilo? Down.
Aduh, cari ubat pun susah. I'm non-fruit. Thursday. Eh, ke mana man? Aku cari ubat, tak tahu aku kat sini tak. Benda ni, aku kat mana ni? Sekejap eh. Buka lah kau punya jam tau. 5329. Mari tengok map. 5329. Tak tahu, aku tapi ada gua lah. Oh tu ada gua draft lah. Dia tengok, 5328 lah. Ta-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra. Nak masuk tapi takut, tapi I don't give a fuck. Kau ada jengkeng, sebab aku nampak. Asa-ta-ra-ya-ra-ta-ta-ta. Ada batu. Ada. Ui. Dalam ni ada kemah. Apa tu? Ada chips. Ada dadah. Do you want to play with a snowman? Ada bag. Ah, snack eh. Ada surat. Kau jangan break the game lagi man. Shit. Tiago. Mucho gusto. Tak faham apa. Semua bahasa Spanish bang. Masa ute vino mia das avore ontem. Você não deve ter vindo tal cedo. Eu ainda não estou pronto. Não tenho mais porque fico perinho demais aqui. Spanish man, Brazil man, Brazil mana cakap Spanish? Brazil and Portugal lebih kurang. Betul contoh depois. Nemo chica preto dalam berate frequento in the dias atras episodal. Oh ada English lah lol. Tekan R. Marcela. Kelakar tu game ni. Basuh tangan
Dengan air lumpur kotor. Mm-hmm. Tapi somehow dia bersih. Bersih. Garutlah. Don't drink from the river. That's where we pour the chemical, of course. Aduh, game ni semat tu. Asal. Aku tak boleh gerak lah. Sebab apa? Aduh, aku tengah craft tadi tapi dia cancel craft dia, dia tak cancel betul-betul. Ada pere yang ada. Masa aku tak tekan gerak apa-apa. Oh, aduh, game ni taik betul lah. Aku tak boleh gerak, man. Damn, saya dah. That's crazy, bro. Asakaze yanada. God, I'm thirsty. Aku tak boleh tekan W atau A atau S atau D. On the other side. Aduh, man. Kau pun satu pergi buat lo. Aku kat sini nanti game ni kau tak tahu. Aku nak cari ubat tapi tak jumpa. Ubat kat sini je. Aku jumpa 3 4 spot tadi, Ban. Aku kat 5 20 30. Pasalnya aku nak kena tutup ni, aku tak boleh bergerak dah. 5 2 30. Oh, kat sini. Aku tak boleh nak gerak. Mantap siap begini. Ubatan. Yes. Tak sia-sia aku ke sini. Huh, ubatan lagi. Sama cara yang ada. Aku dah tak nak gerak pasal aku yang kurang. Oh no. Aku perlu ke tempat untuk save. Tak, kalau kau save pun tak guna sebab aku tak save. Oh yeah, haa lah. Guys, okay, keluar. Ya, jap. Ubat-ubatan. Ada cara yang ada. Dapat yang aku tahu, 5.38. 5.38. 5.328. Cave. Also, 5229. Seriously, game. Asal aku tak boleh gerak. Thirsty. Okay, jom keluar. Aku tak perlu keluar. Aku kena tunggu dia KO. Okay. Aku tak progress aku hilang itu. That's crazy. Anik wa'ah. I need meat. I should have meat. I'm the guy you're not like. Aku tak boleh nak pandang mouse ke bawah pun tak boleh. Kau try alt tab apa benda semua dah. Dia bukan alt tab apa game ni je, dia kena tadi. Tak boleh buat apa-apa. Tak boleh gerak langsung. Ubat-ubatan. Ubat-ubatan. Oh, ubat-ubatan. Why Mia, I need help, Mia. I cannot move. Ay, lagi multi-million dollar American tu lah. Aku jumpa. Bishak orang main Helldiver man. Tak boleh main dah lepas. Oh, sebab Sony tu kan? Fucked up though. Tak, dia sebenarnya apa isu dia? Dia
dia macam kau main Apex, kau kena buat account Origin. EA ataupun Steam, tapi kau kena kena login semua tu sekali serentak. So maksudnya kau buka Steam, Apex keluar kan, lepas tu disuruh login EA. At least macam contoh Apex sebelum ni pun, kalau kau guna EA, EA lah. Kalau guna Steam, Steam lah. Ni tak, kau beli melalui Steam, kau main, terus jumpa account tu. Lepas tu bestnya tak semua negara ada PlayStation, apa, PlayStation Network tu. Sekarang ni bukan masalah Helldiver, masalah sekarang ni Sony. Dia punya genius sangat. Memanglah account tu free, tapi masalahnya kalau orang yang negara dia tak ada account tu, dia tak boleh nak create, memang tak ada service tu. Habis kau nak main macam mana? Steam dah boleh main lah. Tu yang pirate software pun kata. Dia kata apa? Benda yang sama. Orang yang nak login tak boleh nak login dah. So orang comparekan benda macam Minecraft ke semua. Minecraft memanglah diperlukan kau punya Microsoft account tu. Tapi dia tak guna launcher lain, dia guna Microsoft tadi tu lah, yang bukan Microsoft, Mojang punya tadi tu. Yalah. Kau tak perlu login banyak benda. Ini sekarang ni dia elok orang boleh main dekat Steam, tiba tak boleh main lah. Bukan dia orang yang ni tulis. Dia bukan developer yang terpaksa decide, tapi publish buat macam tu. Baik lagi ya? Aku tak keluar. Kalau aku keluar, apa yang aku bina-bina ni hilang kan. Oh my god. Maksudnya apa yang bina-bina tadi ada juga, tapi tak semua ada. Aku tak tekan. Aku sangkut dekat sini. Tak nak gerak langsung. Ah shit. Fuck off me. Sampai Yamada. Jumpa jaguar, jaguar. Sampai Yamada. Atasan dia kata untuk security. Safety. Aku tak, setiap kali orang bagi cakap aku safety ke security ke protection, aku takkan percaya tu. Masalahnya Sony ni dah, dia punya track record, dia punya info kena geledah dah banyak. Tak kan punya yang baru-baru ini ada kan case dia. Latest dia apa Fiz? Dia punya case. Silap aku apa dah, tak ingat lah. Tapi memang baru-baru ada juga lah. Tahun lepas. Security breach. Banyak lah tu. Oh, hello there. Oh, dia pusing bandit. Oh, ni kau tak gerak? Kau tengah pegang pisau. Kau drop Molinera leaf ni. Boleh ni, nampak dia? Aku tengok ni. Tengok aku buat apa. Oh, kau hop. Tapi kau boleh nampak aku lah. Nampak. Aku saya tadi tekan WASD. Aku boleh inspect. Aku boleh tengok back. Oh, macam tu aku kena buat game untuk kau lah. Masalahnya aku bukan boleh ke depan. At least kau boleh pandang ke atas kan? Aku kata aku tak boleh gerak selain daripada inspection apa semua tu. Oh, mouse pun aku tak boleh. Nampak? Aku boleh gerak kiri kanan. Ni lah, 2023 bulan Oktober. Sony confirm data breach impact 1000 in US. Oh.
Chicken. Experimental. Yang tai eh sebab dia dah sebulan lebih tau dia baru keluarkan. Yang driver ni. Tu lah kira baru ke lah game ni kan. Tak, pasal aku dia baru keluar yang suruh buat. Oh, statement ya. Oh. Kenapa dia tak masa awal-awal tu terus bagi tahu? Okay, boleh Fizz. Kena the right angle je. Apa right angle? Tarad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 
Down, down, a little bit right. Down, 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 down. Sampai aku berat. Drop jap. Da-da-ba-da-ba-da-ba-da-na jap. Guna kayu, gunalah ni. Apa? Buluh, salah, kat sini banyak kayu. Buluh kat belah sana banyak. Bagi aku buluh lagi senang. Ketuk-ketuk sikit je dah. Wah, tapi macam ni kau kena ketuk at least 2 pokok tu dapatkan tu ni. Lock. Yes. Melainkan kalau kau ketuk pokok kelapa lah. Tak sampai man. Kalau ikut kan. Kalau kau tengok aku punya POV kan. Aku tak boleh interact pun. Sebab dia bukan mengandap ke atas. Aku betul-betul dia tegak tau. Aku tak try dah. Tengok lah. Yeah. Aku rasa nak uninstall je lah game ni. Eh boleh kot. Boleh. Boleh. Kita try dulu. Tak boleh, dia kena kat atas. Boleh, try dulu lah. Jauh pun lagi. Try, sabar, sikit siap. Kau buat bumbung, bumbung ni. Nyawa aku pun dah. Tapi game ni dah fix lah. Aduh boleh. Tapi sebab kau tengah pandang kan. Aku tak literally in use. Aku dah cakap dah. Aku kena POV aku. Nah, maksudnya pun dia. Cuma isu dia sekarang sebab aku tak nak letak. Ya yeah, kalau kau letak macam mana sekalipun. Aku still tak boleh juga sebab kau kena dekat. Kalau dekat aku punya POV tadi. Tu aku masukkan man. Game genius. Kau kena drop depan aku pasal aku tekan spam. Okay. Tak sampai. Boleh sebab kau tulis in use tadi oh. Tak apa. Itu distraction memang kalau kau menghadap arah dia. Ni. Benda tak settle lagi. Pasal aku tak mati ah. Boleh. Game ni memang gempak dah. Aku harap lepas ni Steam tak bagi tu game-game macam ni release dah. Bullshit tu semua. Memanglah murah tapi tu murah sebab dia sale. Sebelum tak sale harga dia lah kau. Kita tak faham tu sekarang game. Sedih lah. Harga asal dia RM44 siap. Thirsty.
dia punya survival mechanic dia aku tak kisah, tapi dia punya pettiness tu yang aku nampak. Tak boleh tekan lagi. Sebab aku kalau aku mengadap ke atas sikit ni, aku rasa sebab aku tengah craft dia. Lepas tu dia tak boleh nak ni. Adakah kau akan berjaya? Okay. Eh, nasib baik boleh, man. I told you, bro. Tak boleh. Aku kata tak boleh. Tengoklah aku. What do you mean? Tadi kalau kau boleh tu lah. Tengok. Aku share screen. Tu save. Ya. Yeah. Ah. Asal? Apa? Oh, tak boleh save? What the fuck? Bodoh. Okay, man. Tengah ini, aku nak install game lain. Damn. What a waste. Aku tekan dah. Aku hold E, man. Pun aku tunjuk video lah kat tangan aku. Aku tekan E. Oh my god. Macam putus ya. Dia man, once dah bug, kau, aku kan benda pertama aku cakap kat kawan masa kau nak bina, aku kata aku risau aku tak boleh interact. Nampak benda tu kau degil, kau tak dengar cakap aku. Bina apa? Aku kata aku risau aku tak boleh interact. Aha. Maksudnya aku tak boleh ni lah interact. Apa maksudnya aku tak boleh interact apa-apa. Aduh. But let's join at the wrong time. Ya, dia boleh join lagi rasanya. Ya tu. Mamat dia ada ni tu aku rasa. Nitro rasanya. God, I could use a drink. Kau mantap, Faris. Aku tak install lagi yang dia bagi tu. Aku dah download tapi tak install lagi. Faris, aku tengok ni. Gempak dua game ni. Faris. Mantap, Faris. Aku tak boleh nak gerak. Aku tak boleh tekan WASD. Aku tak boleh gerakkan mouse. Aku boleh interact macam ni je. Aku dah drop barang-barang aku. Aku boleh tengok luka-luka apa semua. Tapi man. Lepas tu, si Mamat ni dah semangat lah buat kan. Aku dah tekan E tu, tak boleh save. Aduh, yare-yare. Aku dah spam lah. Punca dia tadi aku craft tau. Lepas tu dia sangkut animation craft tau. Smart tau game ni. Wow, aku dah spam E. Aduh. Smart tau. Tak, aku tak boleh gerak lah. Mouse ni, aku dah gerak macam orang gila ni. Dengar ni. WASD aku kan. Ni E aku. Oh, tak masuk-masuk pun. You got try. Alt-tab apa tak ni eh? Shares apa? Ah. Aku tak pasti sama ada save and quit ni dia save tak. Aku rasa tak tau. Aku rasa boleh. Tak berhabiah lah. Aku dah duduk barang aku kat bawah ni. Nanti aku mati aku ambil balik lah. So korang buat lah apa yang korang nak buat. Tak, kau bawa lah Faris ke gua tadi ke apa. Tak, kita kau try keluar dulu. Kau tak nanti sisi semua. Masalah sisi apa yang aku bina belakang tadi tu banyak. Oh. Aku dah save lah tadi. Tapi aku risau progress dia ada yang dia tak save. Kau save tak payah. Kau save kau tak payah risau man. Dia sama macam Forest. Client side tak ada masalah. Client side. Kalau kau nak save tak ada masalah, save kau punya state je. Masalah sekarang ni adalah server side ni. Tu aku tengah dalam limbo man. Dia limbo. Bukan limbo ni loop ni. Berada sudah istambul. Lima bola dua bola. Kakak hujan. Masa mama ni tak bergerak. Game ni sangat mantap. Tap. Charcoal, yes, aku perlukan charcoal. Kak aku ada tadi. Kak kaki aku.
dia punya luka dia wound infection ni kan real siap. In the world that don't speak the language. Oh my lord. Aku nak speedrun lah game ni punya story mode. Lantak lah jadi apa. Wah, kita main survival. Kau pergi survival balik kan? Memang survival pun. Ah, survival apa? Story mode lah. Korang tengah main survival balik ni. Ah, story mode biasa lah. Tak, masa aku kan semalam yang semalam, yang semalam. Tak, tak, masa aku semalam yang speedrun. Yang sekarang kau orang tak speedrun lah. Tak, tak. Kita orang sambung yang semalam. Yang tak tolak nyawa. Dia tolak nyawa tapi dia tak banyak. Sanity tak turun. Sebab game ni banyak bug aku tengok ni. Aku tak buat apa-apa pun dah banyak bug. Nak tengok apa? Tak ada lah maksudnya. Maksud aku situasi yang sedang berlaku kat aku ni lah. Benda aku tengah craft eh tadi. Aku craft pasal eh apa pasal ni? Dia ulang-ulang kan. Dia punya tangan ni. Lepas tu tak boleh gerak langsung. Aku okay. Aku dah tahu lah ni bug ni. Kedah aku tak faham dia orang buat game kan. Walaupun dia orang ni bukan developer besar kan. Tapi dia orang tak test dulu game dia, possibility dia. Aku tak faham. Sebab tu lah. Benda yang macam basic lah maksudnya. Contohnya macam yang ni lah. Bila kita nak craft yang dekat lantai kan. Maksud kita tak boleh nak gerak kan. Tak nak gerak lah. Maksudnya nak interact tu tak boleh tekan kan. Macam tadi kan man. Yang kau induce tu. Yeah. Beli forest lah man, macam ni. Ni forest. Forest tu. Forest tu tak beli game. Oh, son of the forest. Son of the. Tapi game tu dah optimize lah ya? Bukan game tu. Dah. Dah. Apa dah? Full release lah. Oh ya. Yeah. Lagipun game ni lagi function. Lagi seram. Yes. Yeah. Ini media pelik-pelik. Ada macam mermaid lah bagai. At least ni dia dah upgrade kan daripada yang asnya satu. Yelah dia maksudnya dia dah establish dia punya ni. Jadi orang kata selamat sikit lah. Where? Sekejap Faris, yang fight DLC tu kira kau main okey lah? Tak ada sangkut apa eh? Tak ada, boleh elok. Dia macam kau cakap lah tadi, kunci. Really. Tak ada nak download apa-apa sebab aku tengok eh dah terus tekan play tak ada nak download apa-apa kan. Dia macam iPad punya update lah. Tapi tapi betul Fi, kalau kata aku ambil Minecraft kan, kini apa dia Twitch boleh tahu eh? Bukan Twitch boleh tahu, risiko lah. TOS break sama lah brother. Oh. Pun, lepas tu kau cakap ni pun dah satu benda yang selamat. Alah, tak apa. Apa kata kau? Orang internet ni kan main. Dia tak faham bahasa Melayu. Dia tak faham bahasa Melayu. Tak siapa. Tak ada siapa tengok aku face. Kata kau. Apa orang aku kalau dengki man. Kalau orang dengki man. Dia tak kisah dah. Kau ni Melayu ke? Ya ke? Cina ke? Jepun ke? Bangladesh ke? Kita sendiri dah tahu kan internet macam ni kan. Dia buka webback machine kan ha. Tengok eh mama dia tengok Fury ya habis. Fury. Padahal kau bukan buat apa pun. Kau just browse je tiba ada recommended kan. Allegation ni. You know? Eh macam apa Blue Archive kan. Ulang-ulang dia tunjuk. Aku tak baik game tu. Aku tak faham. Ah selalu meme lah meme Blue Archive aku. Tapi aku tak tengok. Tak faham. Sedangkan Genshin Impact pun aku tak pernah sentuh. Betul yeah. Lagi Blue Aircraft tu. Weh dialog. Siapa unlock dialog baru? Faris eh? Tak tahu. Kau pergi mana? Aku tak buat apa. Aku tak buat apa. The fuck? Buat kartel. Oh dialog kartel ni lah. Oh. Kau dah tu aku eh? Aku dah initiate tadi. Haa. Kau masa aku baca buku dia. In the middle of the jungle, what for? So ni kita kena cari lagi tu game yang macam drugs. Ni yang itu one of the steps in manufacturing narcotics. Multiplayer. Right. Son of the forest. Anything you can use?
What? Of course, I don't want to get high out in the middle of the jungle. Jake, I meant tools and such. No. Too bad. Oh, ni ada baru ni, last 10. Aftermath. Ni multiplayer ke? Tapi dia punya gameplay dia macam tai. Oh, ni single player. Where the... Ya, yeah, game tu stuff to get up. Apa? Tak apa. Ui, habis lah. Dia ajar cara nak buat arak. Eh, buat arak. Buat dadah. Arak. Oh, yang ada dekat tepi tu, ada gantung tu kan. Boleh, boleh habis. Buat, buat bisnes, habis. Habis, man. Breaking Bad. Teng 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 teng. Game apa ni baru nanti tak keluar ni? Dia Parasite. What the fuck? Gameplay apa? Macam gempa ke? Shred a bag of leaf with a mower. Pour acid dan fertilizer. Ya, kalau aku check sini kau boleh baca kan varian. Apa dia? Apa dia? What? Aku chat dekat ni. Voice chat punya chat. Voice chat punya chat. Maksud kau apa? Tekan enter. Ni voice chat dalam ni lah Discord. Ah, kenapa dengan voice chat? Yalah, Faris boleh baca benda. Oh. Tak aku boleh. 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 Sebab itu khas untuk chat tu. Mana yang general tu lah? Voice chat. Oh, chat lah. Dalam game on. Game on. Jumpa pun korang ni. Penat aku. Oh ni game on. Oh kau dari tu kan? Dari sana ni. Kau straight je sebenarnya. Dekat yang lubang gua tu. Mana? Oh balik kat sini lah. Dia kan safe dekat sana tu. Ni ah. Terraria pun dah lama tak main. Jom Faris. Cuti kita buat. Cuti kita buat. Business masuk. Aku nak beli bahan tu dah kena tanya kan. Aduh. Ibarat. Belilah kedai sama tu kan. Pasal beli semua serentak kan. Weh. Ah. Dia kena satu satu eh, satu. Apa, saya nak cari jamban. Acetol and the second acid add filler. Wow. Sebab tu orang buat jenayah. Dia beli barang-barang macam ni kan. Dia pergi kedai lain, kedai lain, kedai lain. Oh, sebab tu receipt tu penting. Receipt tu dia tak tahu. Konten-konten. Oh ya, yeah. Hafiz tahu lah. Dia selalu buat. Ya. Yeah. Hafiz dah biasa ni. Eh, ambil. Asal tiba download. Eh, download. Apa ni? Unlock. Unlock dialogue. Masa Mamat ni nak mati dah. Cepat nak mati, Fizz. Aku rasa perempuan ni macam kena colik dengan karten. Boleh jadi juga. Okay? Mungkin. Ah, perempuan ni sus tau. Dalam Mia macam ni. Resident Evil Mia tu sus juga awal-awal. I just remembered that time when we flew out for the weekend to the Bahamas. Do you remember? Sure I do. How could I forget? We promised we'd go back there again. After all, we spent the whole visit in our hotel room and didn't really do much sightseeing. Tidak tadi gerak. Yeah. Benda best kan kalau aku respawn, still sama juga kan? Aku hari install dah. Don't say that. Don't give up. Stay focused. Everything will be fine. You'll see. If you believe it, then so do I. Kau dah claim ni, Faria? Nitro ke kau dah claim dah? Nitro.
Nitro Scott ni, dia kata dia bagi free 8 8 hari lagi tinggal offer dia. Baru-baru ni kan? Takde. Ada game survival lain lagi, please lah, takkan ni je. Waduh. Eh, jauh dia dah turun tapi tak mati-mati ke mah? Ya. Aku malah nak save and quit. Kalau aku save and quit kan, tiba jadi benda lain lah. So aku tak nak ambil risiko. Ah, aku still tak mati, nyawa aku dah turun. Dah tak ada nyawa lah basically. Kira gini banyak bug. Tak, dia punya bug. Aku dah tak boleh lari ya. Wih, pedek. Ah, tak, kau pun sama dah. Kau tak boleh lari ke? Kau tak boleh jalan ke macam mana? Berjalan boleh, tak boleh lari. Habis lah. Kalau berjalan pun lembab. Ke sebab kau punya barang penuh? Tengok, bag. Oh, ada barang penuh kan? Tengok lah, barang kau penuh tak? Kadang-kadang tak. Tekan tab, tengok lah. Ya, yeah, tu. Memang 50 lebih. Yes, penuh tulang dalam bag aku. Betul lah. Kena buang sikit. So macam mana aku nak buat ni? Aku tak boleh buat apa-apa. Kalau aku keluar safe quit, aku risau aku masuk state dia sama. So what I'm gonna do? Tell me now. Wah, ambil yang risiko daripada tak tahu. Sebab kita pun tak jauh kan. Kita boleh main balik. Wah, kita pun tak ada apa kan. Kita buat apa. Alright. Cari ayah busa Jepun. Ayah kuasa nama makanan dia tu. Ayah kuasa. Kita main benda ni speedrun story lah. Ya. Asal memang kau tak nak. Sambunglah yang tadi tu. Tak dia tengok balik. Kalau tak boleh gak GG ah. Jj. Sa ayam pop. Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah nak main story mode tu bak. Paling ketara yang awal-awal kita main lah. Asal hujan tak henti kan. Ada orang komen kata memang hujan tak henti. Masalah kau tengok tarikh tak bergerak pun kan. Malam dah 3-4 hari dah masa berjalan. Tapi hari sama. Ah, asyik baik aku boleh gerak. Korang boleh join lah. Macam mana orang boleh bagi positif review kat game macam ni tu? Mungkin dia main solo kan? Tak, masalah orang yang main solo pun boleh jadi bug. God, I'm thirsty. Let me see. Apa yang aku buat dia save tak? Okay, nampak? Sama. Eh, jap. Ada lagi barang-barang semua. Pelik. Sebab kau save tadi kan? Aku save sebelum tu. Tahu lah man. Dah aku nak habiskan lah game ni. Malah nak fikir lah. A drug lab in the middle of the jungle. I'm lucky it's abandoned. Aduh, tangan kotor pula. Ya Allah. Basuh-basuh dengan air kotor tapi somehow boleh bersihkan tangan. Mana logik game ni? Tulang ni boleh buat apa ni? Kau boleh buat ni, armor tulang. Selain ni boleh tu? Spear tulang rasanya. Tulang. Ah, spear tulang boleh. Oh, yes, kompos tak kena buat ni.
Aku tak ada resepi tu. Tapi apa? Kau kena buat. Kita orang pun tak buat lagi resepi tu. Dia sama lah. Tiga tulang, satu pisang, dua daun. Eh? Bukan dua tali. Dua tali. Satu. Satu. Yang tu lah. Lembing. Kau kena long, long, long man. Thirsty. Long. Dia kena speedrun storyline kan kalau macam ni. Kapibara, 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 kapibara. Tu bila fikir balik kenapa Minecraft boleh kekal lama. Sebab ya, gameplay dia tu tak ada bug. Wait, belakang. Kat belakang ada something. Kau kena tengok. Ah, jumpa lagi ular. Dua ekor lah tu. Maka. Bitch. Dia respawn terentak ah ular ni. Tepat. Yang aku kata ni aku tak tahu nak letak apa tu. Mati tak boleh batu lah. Apa resipi dia? Satu tulang, satu long, satu tali. What the fuck, ulang tak mati tak aku boleh batu. Boleh batu. Bone spear, nice. Yeah, dapat. Masa ulang ni dia respawn, dia stack dua ekor tau. Ni apa risau aku kat belakang. Mana kau? Aku tak nampak nama kau. Dekat yang ada banyak tumbuhan-tumbuhan weed ni. Itu pun aku tak tahu kat mana. Kau pergi ke arah West South 5028 tu. West South. Mana kau ada weapon apa-apa tak? Pinjam sekejap. Ada? Ular di bisik sekejap. Aku tak ada weapon. Aku ada buluh tapi aku tak ada benda nak tembak dengan buluh. Mantap kan? Tak apa aja aku boleh craft something. Eh bukan. Tak ada. Aduh, Faris sangkut. Aku kan aku tengah tengok resepi. Wah, masa aku punya point of view. Kau tengah moonwalk. Long bamboo stick. Dan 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 dan. Kena nak dapat long bamboo stick. Long bamboo stick ketuk yang bamboo stick yang lain-lain tu. Bamboo log ni. Tak boleh. Tak boleh buat apa.
Ni ni. Dia jenis ni, jenis ni. Yang bambu yang yang nipis-nipis tu. Kecil tu. Nipis-nipis lah. Ni lah macam ni lah. Rendah-rendah ni. Mati siap ular ni dengan logan. Maggot. Da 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 na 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 na. You. Da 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 da. Requested long stick Everest untuk buat tadi pier bone tadi. Yes. Yes, we are here right now, right round where we go down. Pa pa ra pa ra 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 pa pa ra ra pa. Ah, show the meat. Ah, show the meat. Bam, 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 show the meat. I'm show the meat to make you feel complete. Show the meat. Something you can't believe. Paris, kat aku ni. Ni lah. Ada trap ni. Killer trap. Dia memang ada dekat sini. Aku tak tahu lah dia takat apa. Aku letak. Kedah aku letak pula. Kedah aku letak lava. Baik, sir. Tunggu lah. Yang kita nak buat apa? Eh, kau nak teruskan lo lah. Tapi masalahnya aku aku ke injirian. Macam nak tanam 6 herb ni, yang ni. Kau dah ambil kompos ke? Dah. Aku nak letak cacing kat diri aku, yap. Wah, aku masih ada lagi kecederaan yang lama. Tu lah. Kulit aku sampai dah dah hitam lah. Tapi aku rasa geram apa. Aku rasa nak kopek nak, ah yes. Ya yeah, dia. Dia punya crisp betul. Crispy bae. Macam ni tu. Nah, apa punya? Apa? Apa ni kompos? Ambil. Nah, aku dah ambil ya. Oh ya. Yeah. Ada. Aku letak. Ni memang kau saja pak sengaja tanam pokok palm apa ni? Yep, aku nak kan nuts dia di snack. Aku dah letak dekat ni ah. Tak ada lagi mat baker. Dah. Kena aku pergi cari daun-daun tu. Daun apa? Tabako. Tabakso. Ah, ni ada kat aku ni. Daun tabako. Saya so, aku perlukan dua. Oh, ada dua. Serius ah.
Apa aku lift ya yeah, kat aku ni. Aku pasal tu kalau kau tengok kan bila kau dah pakai balutan kan dia akan naik. Harimau, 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 harimau. Mana. Nah. Mana. Let me one shot. Dia dah dekat dengan aku, aku tak dapat nak. Pasal bunyi kakos ya. Ya, mate. Nice. Man, kau tangkap katak ni macam mana, man? Aku tekan E, aku spam E. Bukan nanti kena poison ke? Ah, memang kena poison pun. Damn. Tapi tu lah, kau pergi kat sini ah, aku tak tahu dia suruh letak apa. Itu dart lah, brother. Letak dart. Oh, ya Allah. Macam tu. Back. Kelemahan dat ni tak boleh kutip balik tau. Ya. Yeah. Aduh. Tapi tak tahu apa kekuatan dia untuk apa. Kekuatan. Cakol. Jangan makan. Tuh, aku nak pergi ambil air di kat belakang. Ready or not. Ready or not, you're welcome, you can have. Finally, boleh pun sihat. Well, afiat. Aku nyawa aku still kat bawah lagi. Tak turun, tak naik. Inspection. Hujan. Eh, aku bukan perlukan tabaku, aku perlukan arang. Kena buat fire. Fire tu lah. Aku dah ada dah. Cakul punya tu, aku nakkan ash dia. Ash Ketchum. Ash Ketchum. Aku drop lah daun ni balik, ambil aman. Ni lah tak mana, compost ni. Kita tak ada chest lagi tu kata, kita tak ada mat lagi. Tu lah, aku nak buat mat tapi fikir balik. Nanti kata dah start buat satu benda, nanti kita nak buat benda lain. Lepas tu kita tangguh-tangguh. Delay. Masalah, kita tak ada benda lain. Tu lah. Benda lain pun tak ada. Walaupun game ni dia tak ada health loss, game yang kita buat ni, tapi dia still boleh tolak nyawa over time. Eh, tak ada lagi. Mak tengok binatang tu tengah happy. Mana? Okay, dia ni ada makanan kalau kau nak. Makanan apa? Boleh kau? Oh, aku lupa. Aku tengah nak masak ni. Eh, ni siapa punya makanan ni? Kan hangit lah. Itulah dia. Ambil. Mana mangkuk dia? Aku ambil. Kau dah makan, Fiz? Belum lagi. Aku tengah nak masak. Mana mangkuk atas ni? Mangkuk besi tu. Ambil sebelum dia terbakar. Tak, siapa yang ambil mangkuk besi ni? Mana dia? Mangkuk besi, aku tak tahu. Eh, sekejap. Sekejap, aku check. Tengok dalam beg. Ni tak ada. Ai? Ni dekat fireplace tu. Tak ada? Aduh, game ni semat tu. Pilih dah tak ada. Tengok yang... apa? Yang cawan, bukan cawan apa? Yang... sudu lah. Itu cedok tu. Apa nama? Tu lah sudu kan. Tak ada yang hilang kan. Semat tu game ni. Aduh. Aduh. Okay. I need a mushroom. Dapat.
My throat. Oh, ni dia. Mana? Tak, apa dia? Mana apa? Ya, kau kata ha ini dia. Tak, aku cari ni ubat-ubatan ni. Molinera. I gotta lose control. Carafe, bandage, Ash Ketchum, inspect. Aduh, macam-macam lah. Eh, oh, okay, tangan kanan. Eh, geram aku. Baik songes ya game ni. Da da di da di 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 da da ni. Nice and yeah. Marinera, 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 marinera. Nah, macam ni nak buat storyline ke nak kita nak bertamadun sekejap? Kita kena bertamadun sikit, sikit lah. Okay lah. Betul, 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 betul. You are right, you are right. No, I'm left. I'm not right, I'm left. How about you? Janganlah ada bug tu. Please. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana kulit armadillo kat sini? Oh, kau ni Hafiz. Di luar mana tak ni? Mana aku tahu? Ya, apa? Tortoise. Daging siapa ni? Dah masak lah tiang nanti. Ya, dia baru lagi sabar tu. Eh, tadi apa resepi armor? Ha? Resepi armor. Dia, kalau kau nak tulang, tiga tulang. Tiga tulang. Yes. Lepas tu? Tiga tulang, satu daun. Tali, satu daun. Daun dia pisang. Basically sama dia punya resepi dia. Bone armor. Yes, sir. First of all, aku nak buat kotak. Sebab aku dah penuh. So, kita buat dekat berdekatan sini. Okay. Okay. Gelap lah. Macam-macam dah dunia. Dunia okay, come on. Da na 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 na. Wow. Paul Maria. Tobasso, Tabasco. Four stick, eight log. Wih. Ya, kita bang ini pokok. Ha. Ha. Okay, nice. Janganlah banyak song eh. Igashikata yashikata kanta ayaba. Kita kena buat tumbuhan tu sebab tumbuhan bagi karbo. Kita sekarang ni tak ada tumbuhan. Ayayayay. Ah, ni the dog. Apa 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 apa. Ramakri. I am a weirdo. What am I doing? Long, long. Oh, dia ingin nak buat mat shower tu.
yeah, kita boleh buat lah sekarang. Mandi, mandi, mandi. Lalu petelai. Buat kotak, buat kotak, kotak, kotak. Kecil waktu yang gemilang. Satu, dua, tiga. Satu, okay. Ba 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 ba. Buat kotak, buat kotak. Lah. Boom, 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 boom. Matt Metzer create art. Do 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 do. Yeah, let's mix. Check mud. God, I could use a drink. Aduh, tadi ash. Ash kacem. Alright. Kena buat kasta tak tu masalah kalau kita buat ash. Tiga mud brick. Mana kau? Ni lah. Oh, kau kat sini lah, kat kaki aku. Kau tanam lah. Okay. Ash kecam. Early and pam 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 pam. Dan rasa aku tak buat sebelah-sebelah ni ya. Aku tidak berfikiran jauh. Mixer, yes sir, yes sir, yes sir. Do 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 do. Aku nak buat kotak kat sini ya. This is gonna be my boss. My kingdom come. Nobody can touch my boss. Mati. Yasan. Tadi tak mati. Kau apa? Kau kata aku dah nak wafat. Mana dia? Aku terabur.
Banyak tempat sini juga yang rata eh. Wow. Tak kata game ni dia annoying. Wow. Ah ni wa. Wa. Dan hai rata kabar wasai wasai le dekri selekna bere dai kasta selai dai salah. Eh, salah lagi. Aduh. Crash pula. Stick. Kan ni apa benda tak ada tulang ke apa semua hilang lah. Sama ada pisau. Pinjaman. Apa pisau? Jangan pisau. Apa ada stone blade eh? Boleh tu. Pisau, stone blade sama. Ah. Okay. Mud brick satu. Okay, mud brick kat belakang. Purple Korean dia ya. Saku tak jauh-jauh. Aduh. Apa mud brick tu? Oh. Yeah. Dah kering eh luka tu. Mantap. Luka apa? Harimau ni. Tapi kau kena ni juga. Itulah. Dia infected. Aku tengah sakit ni. So wa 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 wa. So ya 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 ya. Aneh dah stick. Basket tu dia bagi. Yup. Oh iya. Bombaya, bombaya, ya, ya, ya. Bombaya. Opa, tak belah, tiba opa. Pa, ta, la, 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 la. Jadi tak belah, la, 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 la. Tu tak belah. Ada. Ada yang. Macam. Ada. Kau tak dengar sampai habis, Fiz. Aku bukan tak dengar sebab habis, aku mana tahu pun. Aku tak tahu tak. Aku tak minat orang Blackpink. Not my type. Ya, man. Kau kena... kena ni kang. Kena kecang. Kecang. Aku pelik kak. Haa, nak dari mana? Plank, aduh plank. Mana pokok yang bagi plank? Belah-belah sini semua. Bambu. Belah-belah sana semua pokok kayu. Plank 2, okey. Duk caca. Kita perlukan pokok. Kok Molinera. Aku dah ada. Aduh, aku patut harvest. Barulah boleh. Boleh. Malangnya aku mati ni jadi dia hilang. Mana log? You log. Pa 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 pa. Plank 2, plank 2, plank 2. Oh ya. Yeah. Okay. Oh ya. Yeah. Bam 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 ya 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 ya. Op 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 op.
tam tararam tam tararam tam tararam. Bam bam. Dan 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 dan. Duo mat break. Okay. Ta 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 ta. House. We need to shower, shower, shower. Bam, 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 bam. Yeah. Yes, dah siap kotak. Letak semua barang. Simpan. Simpan juga. Simpan juga. Simpan. Okay, ni tak sini. Tak sini. Tak sini. Sini. Track katak tu kalau letak, dia tiba ada katak terus ke macam ni? Tak, aku first day kita lepas minum hayal tu kan. So kita travel cari ikut track. Pasal dia katak tu aku tekan dia i. Sebab dia lompat-lompat kan. Pam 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 pam. Tabako dry, okay, nice. Oh, okay, okay. Bandage ada, okay. Mana kau Faris? Faris. Ada dekat camping. Unknown herbs. Aku lupa lah. Dan apa kata kita harvest? Oh, dah dapat fiber je. Cheese. Ah, weak spear. Charcoal tak sini. Apa lagi, apa lagi? Ba-da-ba-ba-ba-bum. Okay. Ni simpan, tak tahu nak buat apa. Aduh, mengarut siap. Benda kecil Okay, okay, auto slot, okay, okay, okay. Okay. Sekarang aku sedang cuba mengusahakan tanaman-tanaman. Bu, tiba. Tanaman apa ni semua? Molinera. Lawa kau kalau bambu punya lantai dia warna hijau kan? Ya, cantik. Budak aku suruh kau buat bambu ni. Bambu. Buat frame. Eh. Macam aku nak buat dia bagi rendah. Oh, oh. Aku kena rash. Uh-oh. What is that? Kegatalan. Mana kita dia lihat? Pokok kat situ. Lagi allergic. Rash. Itching. Nanti setelah menit property will speed up the itchy. Rash. Itchy ni san. Ya, yeah, arigato. Ya, yeah, arigato. Kita try. Thirsty. Eh, mana kotak aku tadi? Kat sini. Kita try dulu. Tak cuba, belum tahu. Eh, mana? Rush.
Wih, kat kati. Biji, biji. Sebentar. Begitu. Mana bunyut? Yes. Pokok ni ke bagi energi? Ada. Huh? Ada sesuatu kat sini. Oh, semua. Ada sesuatu. Armadillo, armadillo. Asyik baik aku cek. Lagi sikit nak basi. Okay. Mari kita teruskan. Nak ambil ni. Penuh beg aku. Pulat. Kau beg apa? Nice, aku perlukan daging. Nak ambil lagi. Woo, mantap, mantap, mantap. Nak ambil lagi. Bapak banyak sih. Gila. Gelap sih, what the fuck. Nak ambil. Woi, bapak banyak. Nice. Boleh buat armor. Woi, nice. Oh gila, aku buat apa sih satu hari ni. Aku bunuh semua hidupan yang ada kat sini. Bapak. Tengok badan aku penuh lama. Oh, aduh. Eh, badan aku berat lah. Engkau pula yang berat. Mana kotak aku tadi? Box, my box, my box. Iyah, sam. Yeah. Coba aku lagi bila buat apa. Buat apa? Cuba aku leave. Apa dia? Cuba aku leave. Oh, tambah untuk leave. Venom. Kau ada bagi aku satu. Ni akan lantai ni aku drop tadi yo. Ber agar ber aku kena gigit dengan laba-laba ni. Macam aku nak buat sup. Water dirty. Oh, water dia kena. Oh, tak faham. Pot water dirty in use. Tak faham. Asal periuk ni tak boleh nak letak. Tak boleh nak masak air. Biar betul. Kau kena bowl ni boleh masak air. Kenapa ni tak boleh? Kenapa ni? Kenapa ni? Dua air aku dah kosong. Mandi sungai, mandi sungai. Sungai mandi. Sekejap ni, mana datang Brazil nut ni? Kau kutip ke? Aku, aku kutip. Yang... Ambil lah, aku lagi dua. Seorang ambil satu. Nah, sekejap eh. Aku, sebab kita tak elok lagi pancing. Haa, aku buat. Haa, ni bagi, aku bagi kau Faris satu. Eh, ha, kau bagi Faris lah face yang kau dekat kotak aku kan? Ada, ada satu je. Eh, satu je? Wait. The heck? Hold up. Wait a minute. Hold up. Wait a minute. Oh, hilang lah. Kat situ ada berapa kat kotak aku? Satu je. Satu eh? Yang, yang belum makan, yang belum kopek? Ada satu. Satu juga. Bagi lah Faris. Ada dalam tu Faris. Haa, ada kotak. Kau ambil lah. Tapi nak pancing apa? Mana ada ikan kat sini? Dah lah sungai kotor. Pergi tuang asid. Bone spear. Oh, bone spear okey kak. Ke nak buat bone armor? Da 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 da. Ya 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 ya. Apa benda yang boleh buat dengan torch ni?
Tos lah. Menyinari hati anda tiba. Most of the crew is dead. No one. No leaf. New workers. Outbreak again. Production on hold. Mandi, mandi, mandi. Nafi, cuba kau buat platform sebelah pokok ni lah. Kenapa aku buat tak boleh? For mana? Ni lah. Pokok mana? Ah, kau buat lah. Macam tu. Yang besar. Aduh, semut ni bodoh lah. Ulang-ulang lah. Damn it. Aduh makhluk ni. Aku kegatalan. God damn it. Oh ni sarang semut. Yeah. And ada crazy kan. Eh buat apa dengan semut ni? Lawan elite. Elite punya ni. Semut. Mana semut? Ni daging. Wait. Ih, semut. Ih. Suar dalam dia. Ah, drop ah. Bahaya. Aku tak suka semut ni situ. Da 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 da. Ayah. Ayah. Okay. Yes. Baru kita bang. Aku baru saja terbang lah. Yes. Okay. Aduh kuning pula benda ni. Kacau lah. Kacau lah. Kacau lah. Apa cik? Kacau lah. Okay, nice. Now we need bamboo. Aduh, aku gatal lagi ya, sisa. Inspection. Ih, aku ada rash. Ih, kaki pun ada. Ih, God, I'm thirsty. Apa tak aku buat? Armor. Aduh, rash sama pokok apa tadi? Ni kot. Craft. Craft. Yeah. And then, aduh, patutnya aku ni. Pam patapam pam pam patapam. Yeah, for that I need to make armor. Do da da da. Bone. 3, rope 2, 1. Pa da pa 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 da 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 da. 1. Aduh. Ambil dah. 1, 2, 3. Craft. Eh, ambil ni mat ni kat belakang ni. Okay. Aku letakkan ni. Eh. Rope. Yes, sir. One armor. Pack. Pack. Da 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 da. Okay, nice.
Berapa tulang? Satu, dua. Na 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 na. Okay, nice. Nice, nice, nice. Da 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 da. Lily. Berarti dia setengah. Okay, aku tutup dulu lah. Alright. Mata pasti dah tertidur-tertidur lah. Mata-mata. Hati-hati. Bye-bye semuanya. Ciao. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam satu Malaysia. Malaysia Madani. Saya yang satu. Kau tulang Hafiz? Tiada. Aku cakap awal tadi. Biar aku penuh tulang. Tadi aku cakap ni. Kau banyak bunuh datang. Ba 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 ba. Cakor aku letak kat sini. Ash simpan. Ba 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 ba. Pakai stick lah. Craft. 1, 2, 3, 1, 2. Stick armor. Ba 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 ba. Ini pun nak masak. Oi. Maki daging Faris bagi semua dah basi. Ini dah 8 jam. Dah 2 minit. No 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 no. Jangan jangan jangan. Please please please. Please. Oh my god. Please please. Anagaimasamatsayasetai. Anagaimasamatsayasetai. Ananata da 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 da. Nanti pun bila masa aku ambil pot. Ya, dah tak dipakai. Jangan basih, please. Oh, negai. Janganlah basih. Jangan basih, jangan basih. Bismillah. Bitch. Jangan basi, jangan basi. Oh, dah basi. Dah basi wi. Dah ada daging Faris bagi boy. Macam tu je aku balas. Cheers. Dia biasa manusia jadi ais sama ni. Tiba kan. Ba-da-ba-bam. Okay, air panas sudah masak. Kita masukkan daging. Oh, boleh buat sup daging. Oh. Ui, lagi cepat dia masak. Bagus, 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 bagus. Drink. 50 protein, full banyak, full banyak, full banyak, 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 full banyak. Mantap, mantap, mantap. Bagi balik aku punya geng. Kita buat sup. We're gonna make some soup.
7 jam, 7 jam, 8 jam. Kita ada masanya ini. Ya, biar aku masak untuk kau di lalang. Apa sih ini? Ya, mana nih? Kelapa dan orkid. Wuhu. Tapi tak tahu lah boleh isi air ke tak. Rasa dia macam auto lah. Sama lah macam water collector ni. Tak, masa aku boleh isi air ni. Maksudnya nak dalam bekas. Gelap dan akan bangkit untuk rambut. Kau ada air tak letak kat pot tu? Aku nak masak untuk kau. Tak pun kau masak sendiri lah. Ada daging ni. Ambil. Kau buat sup lagi cepat. Wow, penuh. Nice. Now all I need is a... Ya, berapa banyak ayam bawa aku. Sabar, sebentar. Tidak hujan. あなたの心の声が聞こえる。だんだん。あなたに心が動くぞ。痛いでしょ。あなたが好きなら。 Long bamboo steak. Yeah. Kau apa ni, man? Drying rack. Lagi jimat. Dia tak pakai tulang ah. Dia nak pakai tempat lain. Semak ke sini? Jom kau buat tempat. Tak lah. Dekat mana-mana kau nak letak. Ada semak. Aduh. Kat belakang ni boleh. Belakang ni nampak ni. Ni semak ni. Wheat ni. Kau boleh hancur-hancurkan semua. Aku suka hiasan wheat ni. Bawa macam masalah dia mengganggu. Barulah kita boleh buat bisnes. Buat sini lah. Alhamdulillah. Yang tu tengah jalan. Tak kat tepi bangunan. Ya, tepi ni. Ni okey kan? Bisa, boleh. Okey, saya nak buat ni. Pa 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 pa.
Ba da Bamboo stick. Down, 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 down. Bamboo, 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 bamboo. Oh, wee, oh, wee, oh, wee. Bamboo stick, bamboo stick. Nanti ke? Bamboo, bamboo, bamboo. Janganlah basi, jangan basi. Please, please, please. Tali, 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 tali. Parapap, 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 parapap. Tadi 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 hop hop hop. Yeah, jangan mati, jangan mati. Yes. Yes sir, yes sir, yes sir. Wee wee wee. Save the game. Mantap bis. Mantap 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 mantap. Lepam, padam. Okay, dah ada ni, dah ada ni, dah ada ni. Biasa design yang lain. Entah. Oh, my fella, ten, ten, ten. I'm a fella, ten, ten, ten. I'm a fella, ten, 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 ten. What is that? Oh my god! Ba da ba ba da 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 ba da. Okay, sini, letak. Helen Lindsay Sharma. Yeah, yeah. Aya. Shit. Seriously? Hello. Aduh. Need a stone, stone, stone. Oh, yes.
Nice. Aduh, tak tadi. Tadi. And the log. Nice. Down. All my fellas down. All my fellas down. Anak saya dah tak segera makhluk tu, aku nak timbang kau dia. Shoo, get the fuck out. Aku tutup kan, aku sakit belakang dah. Alright. Aku nak tengok, sambung tengok mamat tu main Resident Evil. Nice, tak otak. Aku tak buat dah lagi. Aku dah ada ni lah. Blower. Fiber mana dapat lah? Fiber daripada ni. Palm tree. Oh, palm tree boleh harvest eh? Dia pokok kelapa tu, kalau kau ketuk dia nanti dia jatuh, dia akan ada at least 2-3 fiber. Kelemahan dia tak boleh kutip balik eh. Tak boleh kutip balik apa eh? Oh, dark. Kalau arrow boleh. Yo. Sakit gigi siap gusi belakang aku. Dulu belakang kanan, sekarang belakang kiri lah. Apa? Lama ke? Kau apa kan benda yang kau sakit kan? Kan belakang kanan tu aku dah buang. Gerak dulu.
Raja. Raja. Ke Sanam. Sanam. Na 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 samsara. GG guys. Ciao.